membincangkan fokus petang ini. Saya perkenalkan tetamu di studio, penganalisis ekonomi Profesor Dr. Belajar Bardai yang beliau juga merupakan pengarah bersekutu akademik dan program global pengajian sarjana pentadbiran perniagaan Universiti Tun Abdul Razak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Prof Assalamualaikum juga Assalamualaikum. merupakan pensyarah di Fakulti Perniagaan Universiti Kebangsaan Malaysia UKM juga Presiden Malaysia Chamber for Certified Professional. Terima kasih atas ruang masa. Kita ada berbaki lebih kurang dalam 40 minit untuk okay. kita bicara memberi fokus kepada pembentangan uh, semalam oleh Yang Berhormat Perdana Menteri. Mungkin sebelum kita pergi kepada fokus kita hari ini, Prof, uh, fokus kita lebih kepada uh, menangani kos sara hidup. Di mana ruang-ruang yang kita boleh lihat mengenai kejayaan GTP yang lepas untuk kita lihat sasaran untuk yang akan datang secara keseluruhannya. Apa agaknya yang Prof boleh lihat melihat kepada pembentangan oleh Yang Berhormat PM semalam? a uh, bismillahirrahmanirrahim pembentangan semalam uh, agak melegakan menunjukkan bahawa kita sedang di dalam perjalanan mm -hmm. mencapai sasaran mm -hmm. uh, sasaran uh, dari segi pendidikan dari segi um, uh, pengangkutan awam yeah. dari segi uh, uh, bantuan uh, dan juga um, uh, kedai uh, bantuan uh, Malaysia mm -hmm. uh, jenayah dan juga kemudahan-kemudahan infrastruktur seperti air, um, um elektrik uh, dan lain-lain. Uh, Ini uh, menunjukkan um, uh, satu uh, tahap yang baik mm -mm. dan uh, ditunjukkan secara keseluruhan mm -mm. kita mencapai 104% dari sasaran. Mm -mm. Namun demikian, dari segi uh, menangani Uh, kos, kos hidup ya. kita adalah kurang daripada 100%. Kita hmm. lebih kurang 94% mungkin. Hmm. Dan itulah uh, mungkin yang kita perlu uh, dalami dan hmm. uh, berikan tumpuan hmm. untuk tempoh yang uh, baki bagi mencapai matlamat ini. Uh, melihat kepada penunjuk prestasi yang mencatat pencapaian 1.04%. eh uh, saya, saya kira perlu juga kita perjelaskan kepada penonton kita mungkin mereka ada juga yang kurang faham apa sebenarnya yang dicapai dengan 1 itu Prof. Uh, sasaran ini ditentukan oleh NKRA maknanya mm -hmm. kita tentukan berapa rumah yang kita nak bina, mm -hmm. berapa bilangan penduduk yang akan diberikan mm -hmm. Uh, kemudahan elektrik, kemudahan air dan dia uh, telah mencapai dan ia tidak ia tercapai. Dia lebih daripada sasaran mm -hmm. uh, itu yang dimaksudkan 140% itu mm -hmm. tapi dari segi tadi misalnya dari segi uh, menangani uh, kos hidup mm -hmm. sebab ada banyak aspek mm -hmm. yang mempengaruhinya mm -hmm. uh, inflasi, tekanan uh, daripada luar yeah. uh, dan berbagai-bagai lagi, menyebabkan mm -hmm. dia mungkin agak lebih susah untuk dicapai. Hmm. Bagaimana pula dengan produk-produk uh, satu Malaysia uh, yang kita lihat antaranya, uh, saya boleh nyatakan seperti BRIM, uh, bantuan persekolahan untuk anak sekolah, begitu juga dengan voucher dan klinik satu Malaysia, ada juga pelbagai lagi. Bagaimana sebenarnya produk-produk uh, ini, ada yang melihat ia yang merupakan antara faktor uh, sokongan juga okay. untuk memastikan bahawa uh, itulah yang menjadikan sasaran yang melepasi 100%? Produk-produk um, BRIM ini hmm. merupakan uh, satu Uh, langkah jangka pendek. Mm hmm. Kerana bantuan wang ini uh, ada banyak kebaikan tetapi mm -hmm. ada juga kelemahannya. Mm -hmm. uh, jadi uh, um, dia dapat menolong mencapai tetapi mungkin jumlah yang kita boleh uh, beri pun agak terhad. Misalnya kita berikan maksimum RM600 mm -hmm. berbanding kos uh, mm -hmm. sara hidup sebulan sekurang-kurangnya RM1600. Jadi RM600 untuk setahun mm -hmm. itu hanya ...memberi tambahan RM50 sebulan saja kepada setiap keluarga. Hmm. Hmm. Jadi uh, mungkin perlu ada satu uh, strategi yang lebih berjangka pertengahan dan panjang hmm. untuk menangani. Ada mungkin cadangan daripada Prof sendiri sebab uh, sudah ada uh, di lama-lama uh, sosial sekarang ini... ...memberikan beberapa cadangan. Uh, mungkin boleh menggantikan daripada memberikan wang langsung kepada mereka. Mungkin ada mekanisme lain sebab kita uh, mahu... Uh, ...mereka benar-benar memanfaatkan bantuan yang diberikan. Carangan daripada Prof. Jeeb, bagaimana? Sebenarnya, okay, uh, kita perlu uh, uh, akui bahawa Malaysia ini kita masih uh, merupakan negara... ...yang uh, di dalam kumpulan pendapatan pertengahan rendah... Hmm. Uh, ...di mana kebanyakan penduduk lebih hmm. daripada 4.5 juta, juta adalah... Hmm. Pekerja mm -hmm. dan gulungan pekerja ini adalah gulungan yang uh, sentiasa di bawah mm -hmm. uh, kerana di Malaysia ini misalnya mm -hmm. gulungan pekerja hanya memperoleh kurang dari 25 daripada jumlah keluaran negara kasar mm -hmm. yang 75 peratus itu diperoleh uh, oleh syarikatnya. Okay. Jadi kumpulan ini sentiasa uh, di bawah mm -hmm. dan adalah susah untuk meningkatkannya mm -hmm. uh, menjadi tinggi kerana kita Walaupun kita sudah mulakan uh, gaji minima uh, sebagai satu polisi yeah, yeah. tetapi kadarnya adalah masih rendah 900 ringgit mm -hmm. sebulan. Uh, kita memerlukan uh, satu kaedah lain mm -hmm. untuk membantu kumpulan-kumpulan isi rumah yang bekerja ini mm -hmm. untuk meningkatkan pendapatan. Mm -hmm. Contohnya, mm -hmm. um, sekarang ni ada beberapa kumpulan yang memulakan inisiatif mm -hmm. mewujudkan uh, laman web untuk setiap uh, keluarga di rumah mereka bina laman web dan mm. mereka mencari apa uh, satu barang dan atau perkhidmatan yang boleh di uh, dijual beli diperniagakan dalam laman web mm. dan ini telah menambah pendapatan ada setengahnya mm. tu uh, bukan saja menambah pendapatannya sendiri di mm. Sarawak ada misalnya mm. satu keluarga yang mulakan laman web setelah 6 uh, bulan dia dapat merolong jiran-jirannya untuk bekerja mm. dengan dia mm. dan meningkatkan pendapatan seluruh komunitinya seluruh jirannya mm. dan ini perlu dilaksanakan nah mm. misalnya ada cerita-cerita yang menarik di mana orang yang dulunya menjual cok badak di bawah pokok <laughs> sekarang mengeksportnya mm. ke negara seperti Kanada jadi yang kita perlu lihat adalah apa agaknya yang apa uh, inisiatif yang perlu dilakukan untuk menyokong mereka begitu contoh ya contohnya, contohnya yeah, okay. kalau kita daripada kita beri Uh, tunai ya. kita akan tolong uh, keluarga ini untuk membina laman uh, hmm. web untuk uh, keluarganya bagi kepada satu kursus program ya. dan mereka diajar dididik dan mereka perlu praktikan ya dan uh, kemudian kita akan tolong carikan apa ya. barang yang boleh dijual kerana setiap keluarga mungkin ada keistimewaannya hmm. setengah pandai masak uh, apa hmm. ni asam pedas dengan hmm. masak kari dan sebagainya, ini boleh dipasarkan di seluruh dunia misalnya. Saya tertarik dengan konsep satu azam itu sendiri apabila mereka ini dibawa kepada satu program dan akhirnya mereka diberi ilmu untuk menguruskan satu-satu kemahiran dan bila mereka berkemahiran dan itu jelas kalau kita lihat sini 38% peserta satu azam menunjukkan peningkatan dalam pendapatan dan itu boleh kita kaitkan dengan apa yang Prof nyatakan tadi. Betul. Kiranya perlu ada pengurusan kewangan ataupun pengurusan Taraf hidup untuk disasarkan untuk tahun 2014 itu antara satu. Element. Ya, betul ya. ya. Itu pastinya mm -hmm. uh, mana kita perlu ada setidak keluarga perlu ada wawasannya sendiri. Yeah. Aa, dan uh, hari ini keluarga mm. walaupun umur 3 4 tahun sudah fasih <laughs> menggunakan internet Teknologi dan itu. mereka boleh menjadi pasukan yeah. dalam keluarga untuk uh, menjadi uh, apa ni uh, mm. peniaga dan ber, mm -mm. Uh, pemain dalam uh, perniagaan uh, mm -mm. uh, laman web tadi misalnya itu sudah satu budaya yang biasa kalau di luar negara Betul, dan ya. di sini kita mula sudah pun mula terbit dan saya kira itu cantik sekali melihat pada momentum apa penyelusuran kita pada sebuah negara berpendapatan tinggi tadi terlejat prof dah jentuh mengenai uh, target kita ya. uh, untuk menjadi sebuah negara berpendapatan tinggi uh, kita pun sudah maklum dengan satu jumlah itu 15000 uh, ribu ya. uh, dolar uh, sekitar RM50 ringgit dalam tempoh satu tahun melihat kepada kejayaan yang kita miliki melalui EGTP ini uh, apa yang sudah pun dibentangkan adakah sudah cantik kita punya penyelusuran ataupun apa lagi ruang-ruang uh, yang perlu untuk kita bagi cantik sikit okey terima kasih sebenarnya um sasaran untuk menjadi sebuah negara berpendapatan tinggi mm. mengikut formula kita adalah mm. amat mudah untuk dicapai mm -hmm. sebab kita hanya melihat pendapatan per kapita mm -hmm. dan pendapatan per kapita yang disasarkan ialah 15000 US$ lebih kurang mm. 50000 kata ya yeah, yeah. hari ini kita sudah melebihi 11000 mm -hmm. US sebenarnya mm -hmm. uh, di tahun 2012 uh, 10000 US mm -hmm. di tahun 2007 mm -hmm. uh, kita um uh, lebih kurang 7000 US mm -mm. dan dia meningkat dengan kadar yang uh, tinggi sebenarnya mm -mm. tapi ini merupakan uh, kadar purata mm -mm. Uh, keluaran negara kasar jadi okay. uh, saya yakin mm -mm. kita akan me mencapai matlamat ini mm -mm. lebih awal dari 2020 mm -mm. mungkin tahun 2017 mm -mm. tapi dia saya rasa tidak akan menjadi cukup bermakna mm -mm. kepada uh, rakyat kepada negara pastinya kita boleh menjadi negara maju hmm. kalau Kira ada golongan tertentu, golongan tertentu sahaja ataupun bagaimana maksud prof pastinya sebab mana dia mm. merupakan angka purata macam kita mm. sebut tadi mm. kalau 40 lebih 45% mm. penduduk mm. adalah yang berpendapat yang makan gaji mm. dan mereka hanya berkongsi 25% mm. daripada keluaran mm. negara kasar mm. yang 75% itu adalah dimiliki oleh sektor mm. korporat mm. dan sektor korporat lah yang akan merasai nikmat mm. aa, menjadi negara maju ini mm. kalau sasarannya adalah berasaskan aa, Uh, pendapatan perkapita ini. Mm -hmm. Jadi itu yang uh, antara kategori ataupun mereka yang harus kita jeling juga dalam mereka yang berada dalam tiga kelompok iaitu miskin tegar, miskin dan juga mudah miskin. Saya kira tiga kelompok ini yeah. harus juga kita biar mereka rasa sama-sama uh, peningkatan taraf hidup itu. Okay. Baik, uh, sedikit sasaran uh, uh, menyentuh mengenai dari segi kualiti. Uh, ada yang mereka mempersoalkan dari segi harga yang diberikan di contoh di kedai raya 1 Malaysia itu sendiri mempersoalkan dari segi kualiti dengan nilai harga sedangkan kita sudah ada pilihan untuk membelinya dengan harga yang lebih murah iaitu di kedai satu hmm. Malaysia komen prof sikit sebab kita untuk mencapai satu sebuah negara maju melihat kepada apa yang berlaku di bawah hari ini, kualiti juga memainkan peranan penting sebagai satu ciri negara maju prof Se sebenarnya kedai 1 uh, Malaysia ni hmm. uh, dipolitikkan sangat hmm. uh, kerana hmm. mana Uh, dikatakan dia ditubuhkan uh, hmm. oleh kroni dan um, hmm. yang lebih banyak mendapat faedahnya ialah pengusaha-pengusaha dan sebagainya. Yeah. Tapi sebenarnya uh, ini uh, mungkin uh, kerana uh, dia baru dilaksanakan dan dia belum mencapai hmm. matlamat Uh, dipanggil uh, messages eh? mm -hmm, mm -hmm. Jadi apa yang perlu dilakukan ialah mm -hmm. kita perlu melaksanakannya secara meluas mm -hmm. dan mengambil uh, menggunakan kedai-kedai runcit yang sedia ada sebagai mm -hmm. rakan kongsi dalam uh, dalam skim uh, apa ni um, uh, kedai satu Malaysia ini mm -hmm, mm -hmm. sehingga setiap um, penduduk mm -hmm. tidak kira di mana dia berada mm -hmm. di ceruk ...tekun mana, mm -hmm. boleh merasa nikmat kedai mm -hmm. uh, satu Malaysia ni mm -hmm. Dan bukan uh, contohnya di bandar pun. Mm -hmm. uh, di Kelana Jaya katanya, kalau nak pergi, uh, nak kena pergi uh, stesen LRT mm -hmm. Mana itu satu yang tidak uh, sangat selesa kerana... Mm -hmm. Parkingnya susah dan mm, mm, mm. Uh, terhad. Mm, mm. Tapi kalau dia ada di mana-mana, seperti mm, 7-Eleven, mm, mm, mm. mungkin dia akan memberikan kesan yang... Penjinama mm. itu. Yeah. Penjinamaan itu. Eh. Ya, yeah, mm. betul. Mm. Uh, mungkin uh, kita boleh wujudkan satu lagi rangkaian seperti 7-Eleven dalam bentuk satu Malaysia. Mm, mm, dan mm. ini boleh diusahakan mm. di bawah syarikat milik kerajaan yang tidak bermotivkan untung misalnya. Mm, mm, mm. Bagaimana pula ada menyentuh dari segi sokongan daripada NGO syarikat korporat uh, dalam uh, turut, uh, turut bersama menyokong kepada usaha GTP ini, Prof. Okey, um, uh, kepada syarikat uh, khususnya syarikat besar yang tersenarai, mm. mereka ada skim uh, CSR corporate social yeah, responsibility. Yeah. Mm -hmm. Jadi setiap tahun mereka ada program mereka sendiri dan mm. mereka juga menyumbang sebahagian mm. daripada keuntungan. Mm. Uh, tapi mungkin itu tidak cukup. Mm. Itu tidak cukup kerana mm. uh, tidak ada komitmen yang cukup. Mana mm. mungkin uh, ada beberapa syarikat yang meng uh, mengambil anak angkat ataupun kampung angkat dan sebagainya. Yeah. Tapi dia perlu lebih luas. Mungkin kita perlu menggunakan kaedah wakaf mm. um, uh, yang amat berhormat Menteri Keuangan telah membentangkan di The belanjawan 2012 mm -hmm. uh, 2013 mm -hmm. uh, bahawa uh, satu pelan uh, induk untuk wakaf akan dibentangkan yeah. dan kita menunggu-nunggu kita harapkan bahawa ini akan melibatkan sektor korporat semuanya kerana mm -hmm. di negara seperti Kanada mm -hmm. sektor uh, sukarela ini mm -hmm. uh, ataupun dipanggil sektor ketiga ekonomi mm -hmm. boleh menyumbang lebih dari 30% ekonomi mm -hmm. di mana lebih uh, berjuta orang di Uh, merupakan um, uh, pasukan dalam uh, dalam sektor uh, Sukarela ini. Mm -hmm. Jadi ini kita harapkan akan uh, melibatkan lebih banyak sektor korporat. Mm kita hari ini uh, melihat kepada uh, apa yang telah pun dihidangkan kita melalui media-media tidak kira sama elektronik ataupun cetak ataupun secara maya rata-rata uh, kita memberikan paparan bahawanya uh, ini merupakan satu kejayaan yang besar untuk kesemua rakyat kita mungkin kita boleh secara, secara lebih halus lagi pandangan daripada prof sendiri apa apa yang sebenarnya yang kita katakan rakyat sebenarnya telah pun menikmati faedah daripada kejayaan 104% itu prof ...yang telah pengkiam kita semua nikmati ini? Uh, mungkin uh, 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 kepada uh, penduduk di Malaysia yang duduk di kawasan urban... Hmm. ...dia tidak begitu merasa. Hmm, hmm, hmm. Uh, dan kebetulan uh, di Malaysia ini lebih 60% penduduk adalah... Yeah. ...penduduk di kawasan perbandaran. Yeah. Jadi mereka tidak berapa merasa kerana mereka hmm. lebih merasa... ...tekanan hidup hmm, hmm, duduk di kawasan perbandaran. Hmm, hmm, hmm. Tapi penduduk di luar bandar hmm. mereka lebih banyak merasa nikmat ini hmm. khususnya kalau di Sabah dan Sarawak hmm. dan juga di kawasan pedalaman uh, kemudahan elektrik, kemudahan air, yeah. kemudahan jalan raya merupakan satu yang uh, mereka nikmati sebagai hmm. satu yang baru hmm. sentiasa eh hmm. uh, begitu juga brim mana uh, 600 ringgit mungkin adalah sangat hmm. kecil kepada hmm kumpulan yang ber, uh, yang tinggal di kawasan di bandar, perbandaran iya. tapi di luar bandar luar. Mm -mm. itu satu bonus besar uh, tahunan maknanya mm -mm. um, jadi secara keseluruhannya kita perlu melihat uh, mungkin sebahagian besar penduduk mm -mm. tidak merasakan uh, nikmat daripada uh, pencapaian mm -mm. ini mm -mm. kerana mereka merasa mereka tertekan oleh kosar hidup dan hmm. cara uh, persekitaran kehidupan. Boleh kita fokus kepada menangani kosar hidup rakyat uh, di perbandaran itu sendiri. Okay. Bagaimana agaknya untuk kita mengimbangi? Bunyi macam kalau uh, prof nyatakan tadi seperti tidak adil. Eh, kalau di luar bandar mereka menikmati, meni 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 kalau di bandar mereka punya tekanan dan mereka tidak begitu menikmati. Bagaimana agak mungkin salah daripada prof sendiri uh, hmm. ataupun sudah ada sebenarnya inisiatif daripada kerajaan uh, untuk melihat peimbangan kita faham tidak boleh 100% perimbangan di bandar dan juga di luar bandar tetapi sekurang-kurangnya uh, ada uh, berita baik juga untuk mereka berada di bandar. Sebenarnya kos sehari hidup di bandar adalah jauh lebih tinggi. Hmm. Uh, dia anggarkan bahawa kos minima adalah ber uh, antara 1600 hingga 1900 sebulan mm. uh, mengambil kira uh, makan uh, sewa ya, pengangkutan uh, dan sebagainya mm -mm. dan uh, ini adalah amat tinggi berbanding mm -mm. purata pendapatan tadi mm -mm. Uh, maknanya kalau pendapatan mereka 1200 mm -mm. mereka perlu 1900 jadi <laughs> bagaimana mereka nak nak hidup yeah. dengan selesa yeah. um, jadi maknanya uh, dan Okey, bagaimana kita boleh menangani yeah. Mungkin mm -hmm. paling besar ialah uh, sewa rumah. Mm hmm. Sewa rumah mengekalkan lebih 20% daripada pendapatan. Mm. Yeah. Mungkin uh, daripada 1200, 300 mm. yeah. dah kena bayar sewa rumah atau mm -hmm. lebih. Mm hmm. Uh, sebenarnya untuk dapat uh, rumah RM300 adalah agak mustahil juga. Mm hmm. Jadi, kalaulah kita ada satu skim Uh, rumah mm -mm. dan uh, kita mungkin ada uh, sekarang mm. ni 133 ribu yeah. rumah dibina mm -mm -mm. tapi 133 ribu adalah sangat kecil berbanding dengan keperluan keperluannya ada. apa mm -hmm. yang kita perlu mungkin ialah uh, rumah yang boleh disewa dengan mm -hmm. harga yang memadai mm. rumah dan, yang disewa bukan untuk dibeli bukan untuk dibeli okay Kumpulan uh, yang baru masuk ke dalam uh, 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 alam pekerjaan yeah. mereka tidak berminat lagi belum berminat untuk membeli rumah kerana mm. mereka tidak ada kemampuan yeah. tapi mereka perlu rumah untuk duduk perlu yeah. jadi uh, kalau kita ada satu uh, kaedah skim mm -mm. uh, mana mm -mm. mewujudkan seberapa banyak rumah mm -mm. yang boleh disewa pada harga uh, yang sederhana mm -mm. dan ini boleh diwujudkan contohnya kalau kerajaan ada punya uh, tanah-tanah mm. yang uh, sedia ada kita boleh mencari pemaju-pemaju mm. yang akan membina rumah ini mm. dengan uh, kaedah uh, sewa pajak kita 30 tahun dengan kerajaan mm. dan mereka bina rumah dan mereka sewakan pada mm. harga murah kerana tidak ada kos um, uh, tanah mm. dan selepas 30 tahun mm. rumah itu boleh dipulangkan kepada kerajaan dan mm. terus disewakan mm. jadi kita akan ada sepanjang masa mm. stok rumah yang boleh diselewarkan. Ya. Mm -hmm. Itu satu yang penting. Okay. Uh, yang kedua, okay kita masing-masing uh, menunggu MRT. Mm -hmm. Kalau MRT ini siap, kita akan men ia akan menurunkan kos pengangkutan mm -hmm. uh, dengan banyak. Jadi mm -hmm. itu dah dua kos yang besar mm -hmm. yang boleh di Kurangkan mungkin. Ya. Itu yang berlaku di bandar. Bagaimana pula untuk uh, kita mengambil peluang dengan apa sahaja uh, yang uh, langkah inisiatif daripada kerajaan menerusi pelbagai program GTP itu uh, untuk kita sebagai rakyat. Kita fokus pada rakyat biasa, Prof. Eh? Uh, untuk mereka benar-benar uh, memanfaatkan segala bentuk ini semua. Sebabnya fokus kita ini menangani kos harian hidup rakyat. Dan kalau sudah ada inisiatif yang sebegitu saya kira itu akan membantu mereka sudah ada satu respon. Mungkin kurangnya pendedahan mengenai inisiatif yang mereka harus, yang sudah mereka patut dapat. So, Macam contohnya kita hari itu kita ada restoran satu Malaysia. Menu satu Malaysia. Menu satu Malaysia rm 4 ringgit kita boleh makan tengah hari. mana oh, Hari ini kalau kita pergi ke restoran tak, tak, tak kira lah bawah pokok pun mm -hmm. sekurang-kurangnya 6-7 ringgit Betul. sekali dengan air. Yeah. Jadi kalau ada restoran sebegitu, dulu saya ingat masa zaman saya muda-muda mm. ada restoran satu Malaysia masa tu saya rasa 2 ringgit atau dua ringgit setengah <laughs> untuk makan tengah hari mananya. Ah dan dia merupakan satu yang terkenal walaupun hanya sebuah itulah saja di Kuala Lumpur. dan kita sudah memulakan inisiatif ini. Ini boleh dipanjangkan menjadi satu rantaian restoran restoran dan dia boleh dibiayai sebahagiannya oleh sektor swasta di bawah program CSR dia mungkin. Jadi, perlunya ada juga lebih pendedahan kepada apa yang telah pun dilaksanakan. Baik, Prof, uh, merujuk kembali secara keseluruhan uh, kepada pembentangan GTP uh, semalam. Apa lagi ruang-ruang yang Prof lihat uh, perlu uh, ditambah baik supaya nilai 104 itu kita tidak hanya berpuas hati sebabnya PM sendiri pun kata harus lagi terus bersungguh-sungguh bekerja. Jadi, bila beliau sudah pun menyatakan demikian pandangan Prof selaku uh, pengalaman ekonomi itu sendiri, apa yang mungkin uh, Prof boleh faham? pastinya kita perlu menumpukan kepada pendapatan bawa pulang mm. dan kos sara hidup itu sebagai asas okay. kerana kalau ini boleh ditangani mm. semua penduduk sejahtera mampu hidup dengan selesa mm. kadar jenayah pun akan turun mm. dan uh, mana persekitaran pun akan lebih baik dan mm. Uh, kesejahteraan hidup keseluruhan akan meningkat. Mm. Jadi isunya bagaimana kita nak yeah. meningkatkan um, sama kita boleh perlu melakukan kedua-duanya, mm. meningkatkan pendapatan dan menurunkan kos sara hidup. Mm. Um, itulah sebenarnya yang meresahkan semua pihak kerana tak lama lagi kita akan uh, ada GST yeah. dan mereka merasakan uh, kerana mereka tidak faham apa itu GST, GST. mereka mm. merasakan ini satu lagi beban, beban yang nah, akan yeah. lebih membebankan kos kosar hidup mereka ini misalnya baik um, bagaimana untuk kita melihat bahawa kelompongan-kelompongan itu kalau mungkin Prof boleh uh, boleh perincikan lagi elemen-elemen uh, sasaran yang harus ada untuk masa yang akan datang supaya tidak akan ada mana-mana uh, rakyat yang terpinggir daripada kenikmatan yang harus ada ini, hmm. apa agaknya uh, sasaran yang kita harus beri perhatian? Mungkin kita boleh lihat uh, sebab sikit kita boleh sentuh juga kepada mereka, mereka yang berada di uh, Sabah, di Sarawak juga masyarakat orang asli hmm. itu sendiri. Mereka juga uh, kalau kita lihat di sini ada ada juga inisiatif yang telah pun diberikan kepada mereka, Prof. Kalau dulu kita ada program mana membasmi kemiskinan hmm. dan itu merupakan satu Program yang sangat serius mm. di mana disasarkan setiap kumpulan penduduk. Mm. Dan uh, dengan usaha itu kita berjaya mm. uh, hari ini kita mm. boleh katakan kita uh, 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 miskin tegar mm. adalah kosong, sipar. Mm -mm. Uh, kerana uh, padahal kadar kemiskinan merupakan 60% mm -mm. semasa kita me uh, selepas merdeka. Mm -mm. Dan uh, kalau kita boleh... Uh, gunakan model yang sama hmm. perincikan model itu dan kita lihat uh, secara teliti kumpulan-kumpulan penduduk yang perlu disasarkan hmm. daripada penduduk uh, di kawasan perbandaran penduduk luar bandar, hmm. mengikut kategori pendapatan, mengikut kategori uh, uh, sumber pendapatan dan sebagainya. Hmm. Dan kita akan boleh sa uh, wujudkan program-program khusus hmm. untuk membantu mereka hmm. bukan dengan memberikan wang tunai, yeah. tapi dengan Uh, memupuk mereka untuk hmm. maju kemahiran. Uh, melalui kemahiran hmm. melalui peluang hmm. uh, dan tadi misalnya dengan uh, um, uh, laman web hmm. yang yeah. sebenarnya hmm. membuka peluang ke seluruh dunia bukan saja di Malaysia hmm. uh, ini akan uh, uh, pastinya hmm. dapat membantu secara khusus kumpulan-kumpulan hmm. ini termasuklah hmm. kumpulan orang asli dan hmm. kumpulan Uh, penduduk di luar bandar di Sabah dan Sarawak. Wanita misalnya. pun kita kena beri fokus juga lah, Prof. Pasti <laughs> kerana uh, ibu tunggal, uh, yeah. wanita yang um, uh, tidak mempunyai uh, pendapatan, uh, tetap. pendapatan tetap, mm -hmm. misalnya mm -hmm. uh, adalah banyak. Okey, satu kumpulan mm -hmm. uh, lagi ialah kumpulan pendatang mm -hmm. yang juga merupakan satu isu perlu mm -hmm. juga ditangani mm -hmm. uh, bukan uh, dalam bentuk bantuan, tapi mm -hmm. dalam bentuk bagaimana mm -hmm. mengatur hidup mereka supaya mereka tidak dianggap sebagai uh, parasat misalnya dalam ekonomi. Kalau merujuk pada statistik ini ya, Prof uh, KPI untuk latihan dan pembangunan usahawan wanita sasaran 2013 adalah 1000 dan pencapaian 2013 juga 1000 uh, dan pasti itu adalah pencapaian 100%. Eh uh, apa lagi yang mungkin kita boleh lihat uh, kita kita boleh berbangga dengan angka uh, pencapaian uh, sumul itu lengkap 100%. Selepas ini, sasaran untuk kita boleh fokus kepada wanita itu sendiri. Mungkin sasaran kita perlu lebih tinggi hmm. dan sasaran kita perlu lebih khusus. Hmm. Uh, Mana khusus contohnya uh, kalau kita kelaskan wanita itu kepada kumpulan-kumpulan hmm. yang ya? kategori. Ya, ya. Dan setiap kategori merupakan kumpulan yang khusus yang hmm. memerlukan... Mungkin uh, sumber menyumbang. pendapatan mm -hmm. dan uh, boleh menyumbang uh, mm -hmm. uh, uh, memberi sumbangan yang berbeza. Yeah, yeah. Nah, jadi ini uh, perlu satu pasukan yang betul-betul yeah. uh, uh, mm -hmm. uh, berminat dan komited. Mm -hmm. mm -hmm. uh, dan dia boleh ditangani. Kalau dulu uh, uh, membasmi kemiskinan ini merupakan uh, satu program. Hmm. ...merata di, hmm. di semua uh, peringkat dan ini hmm. boleh dilaksanakan hmm. lagi mungkin. Hmm. Kita tidak ada kemiskinan tegar hmm. tapi kita ada kemiskinan relatif. relatif... ...dan kemiskinan relatif itu akan menjadi kemiskinan tegar... ...kalau tidak ditangani. Hmm. Apa yang mungkin boleh menjadikan ia berlaku Prof? Sebab maknanya apabila mereka uh, tidak mampu hmm. uh, untuk menyara hidup... ...mereka terpaksa meminjam. Dan kalau mereka tidak dapat meminjam daripada bank, mereka mm -hmm. pergi ke alung. Okey. Dan ini akan menarik mereka mm -hmm. jauh, mm -hmm. menjadi lebih mana mm -hmm. serius. Mudah miskin, mungkin istilahnya ya. lain, lah, Bro. Ya. Uh, mereka yang berada di bandar melihat kepada tekanan yang kita hadapi. Memang kita lihat sekarang ini perbezaan kita tidak tidak nafikan di luar bandar dan juga di bandar itu sendiri. Uh, apa lagi yang mungkin selain daripada yang kita telah bincangkan tadi prof uh, apa lagi langkah-langkah uh, lain ataupun adakah kita Uh, harus uh, bersabar terlebih dahulu melihat kepada apa yang berlaku sekarang ini sebagai contoh MRT salah satu pastinya akan memberikan banyak impak tetapi malahan yang membawa pada menteri pun baru-baru ini pun kata bersabar dahulu dengan projek-projek okay. yang sekarang ini selepas tu pasti akan memberikan impak besar kita faham itu satu dari sudut-sudut yang lain dari segi pengangkutan kita kemudian dari segi um, makanan kita semua itu ah uh, okey of course kos uh, uh, makanan Gimana? perlu diambil kira mm -hmm. dan ini walaupun kita sudah ada kementerian a uh, perdagangan dalam negeri mm -hmm. tetapi mungkin a uh, um, uh, usaha untuk me me memastikan kos tidak naik uh, mm -hmm. uh, tidak berapa mm. uh, tidak Gigi. berapa uh, ya uh, uh, berkesan mungkin mm -hmm. uh, tapi mananya okay sebenarnya adalah lebih susah untuk cuba mengawal kos daripada naik daripada cuba menaikkan pendapatan dan kerana menaikkan pendapatan hanya memerlukan kita memberikan uh, uh, um, kemahiran baru uh, mewujudkan peluang baru dan uh. memupuk mereka dan ini uh. perlu dilihat sebagai satu usaha uh, uh. keusahawanan uh, rakyat ataupun kita boleh panggil program ini merakyatkan keusahawanan yeah. Uh, dan ini menumpukan kepada perniagaan hmm. makro hmm. yang uh, melibatkan setiap suri rumah atau setiap hmm. uh, isu, isi rumah ya. Saya membayangkan membayangkan kalau prof selepas ini uh, boleh memberikan penonton kita sedikit pelan asas okay. uh, melihat kepada apa yang sudah pun diterima dan dilalui dalam tempoh 2010 hingga ke 2013 dan untuk selepas ini pelbagai uh, lagi uh, inisiatif yang telah yang bakal dilangsungkan oleh pihak kerajaan untuk menangani kos hidup mungkin prof. Kita boleh garis panduan bagi satu pakej yang ringkas kepada untuk orang bujang bagaimana harus mereka lakukan dan untuk anak yang punya anak sekolah juga kita boleh baca. Apa pun saya nak berikan tumpuan ini terlebih dahulu prof. Eh? Kita okay, kembali sila. selepas itu. Mm -hmm. uh, meskipun laporan tahunan program transformasi kerajaan GTP dan program transformasi ekonomi ETP mencapai tahap cemerlang namun kerajaan akan terus memberikan perhatian khusus dalam beberapa bidang antaranya seperti aspek keselamatan, kemiskinan infrastruktur luar bandar, pendidikan dan mengurangkan kos sehari hidup. Dan Timbalan Perdana Menteri berkata kerajaan akan terus fokus dalam beberapa aspek tersebut supaya kebajikan rakyat dapat dijaga sepenuhnya. Dan Tan Sri Muhyiddin Yassin juga, yang juga pengurusi jawatan kuasa petugas khas menangani kos sara hidup berpuas hati dengan pencapaian GDP dan ETP negara. Gelombang transformasi kita terus rasai dan kita harus sangat terima kasih banyak kepada kerajaan, khususnya kepada Jabatan Perdana Menteri, kerana terus menyusun atur segala bentuk perjalanan ataupun program yang akhirnya akan memberi impak yang positif dan bila kita fokus pada menangani kesusahan hidup rakyat masih lagi bersama dengan saya uh, Profesor Dr Berjaya. Prof, uh, tadi sebelum kita berjeda sekitar, so hmm. saya ada catat saya, saya ada mohon kepada Prof untuk okay. memberikan sekurang kurangnya ada satu paket-paket okay. uh, untuk kita boleh uh, cadangkan kepada orang bujang uh, mereka yang baru lepas uh, tamat mabat uh, uh, belajar fresh graduate ada uh, juga pada mereka yang uh, apa, rumah uh, siuri rumah separuh juga pada mereka yang memiliki keluarga yang besar hmm. di bandar hmm. apa mungkin paket-paket yang hmm. boleh kita berikan kepada mereka, Prof? Kita perlu, uh, perlu mula dengan tentukan uh, skop kita. Mm. Jadi mungkin kita boleh sasarkan kumpulan berpendapatan kurang dari RM2,000. Mm -mm. Mereka merupakan gurungan miskin relatif. Mm -mm. Dan kita uh, uh, senaraikan mereka semua, mm. uh, panggil mereka untuk mendaftar. Mm. Dan kemudian kita uh, uh, interview dan tentukan apa, uh, berapa pendapatan mereka, sumber pendapatan mereka, kemahiran yang mereka ada, minat mereka. Berasaskan kepada itu mereka kita akan uh, uh, pisahkan mereka dan sasarkan mengikut kumpulan mm -hmm. dan latih mereka untuk mm -hmm. memulakan satu aktiviti baru mm -hmm. yang kita boleh panggilkan program ekonomi isi rumah misalnya mm -hmm. dan kemudian kita packagekan dengan mm -hmm. um, kita ada amanah ikhtiar amanah mm -hmm. ikhtiar perlu di Perluaskan untuk meliputi semua kumpulan ini. Mm -hmm. Kita perlu uh, gunakan arahnu sebagai asas. Mm -hmm. uh, kita perlu uh, mobilis bank-bank uh, yang kita ada, um, ...SME Bank, Bank Rakyat, Agrobank mm -hmm. supaya menumpukan kepada kumpulan ini. Ini mm -hmm. memang kumpulan yang susah mm -hmm. dari segi pembiayaan. Tetapi mm -hmm. kalau ia tidak disasarkan, mana mm -hmm. adalah tidak uh, tidak uh, bermakna mempunyai mm -hmm bank seperti SME yeah. yang hanya membiayai projek yang bernilai 5 juta misalnya. Mm -hmm. Mm -hmm. Walhal peniaga mikro ini hanya memerlukan 20 yeah. ribu atau 30 ribu atau untuk, kurang daripada itu sebenarnya. Atau mungkin mm -hmm. kurang daripada itu ya. Mm -hmm. Dan kalau ini boleh dilaksanakan kita boleh tentukan kita punya sasaran mm -hmm. dalam masa 6 bulan 1 tahun mm -hmm. saya rasa blueprint uh, itu perlu ada. Uh, perlu ada. Mm -hmm. Dan uh, boleh dilaksanakan dan akan menunjukkan hasil mm -hmm. dalam jangka pendek. Mm -hmm. Dalam masa satu dua tahun atau um, mm -hmm. dua tahun kita akan melihat kumpulan ini semua akan meningkatkan pendapatan mereka mm -hmm. dan ini boleh menyelesaikan banyak masalah mm -hmm. uh, dalam ekonomi negara dan mencapai sasaran jangka panjang kita insyaallah mm. untuk kita nak mencapai sebagai sebuah negara berpendapatan tinggi seperti yang Prof Dah Maklumkan tadi uh, Insyaallah tidak sampai 2020 pun kita sudah boleh capai. Kita boleh capai tapi harus kita jeling juga kepada mereka yang berada yang mungkin tidak menikmati uh, satu kek besar itu sendiri. Betul. Dan uh, selepas ini, sekali lagi mungkin uh, Prof kita boleh, uh, saya nak dengar juga daripada Prof uh, Garis uh, Senarai yang Prof mahukan untuk sasaran 2014 ke atas supaya semua pihak, khususnya mereka yang berada di bawah turut sama uh, menikmati dan mereka tidak, ter, tidak rasa tertekan dengan apa yang dilalui semasa ini. Okay. Melaburan untuk pendidikan adalah sangat penting. Okay. Keluarga yang uh, berpendapatan rendah pada masa ini, mm. mereka perlu melabur dalam pendidikan mm. untuk anak-anak mm. kerana anak-anak mm. ini akan uh, me menjadi uh, pemangkin perubahan. Yeah. Mm -hmm. Dan uh, uh, ia perlu satu pelaburan yang ditolong oleh kerajaan mm -hmm. dalam bentuk pembiayaan dalam bentuk uh, sokongan yeah. untuk memastikan semua anak-anak Um, dapat peluang mm -mm. untuk mendapat ijazah mm -mm. insyaallah mm -mm. mm -mm. Itu juga telah pun diberikan oleh tumpuan oleh uh, timbalan Perdana Menteri kita sebentar tadi. Apapun terima kasih banyak-banyak Prof. Uh, sebentar, sedikit uh, sekurang-kurangnya kita dapat melihat uh, pandangan daripada seorang pengasas politik, uh, pengasas ekonomi Profesor Dr. Bajor Bandai uh, dan uh, banyak orang lingkup yang kita telah pun kemas kini dalam tempoh 40 minit. Terima kasih banyak-banyak Prof. Terima kasih. Oh, uh, satu uh, sekurang-kurangnya uh, sudah kita sudah memberi uh, pemahaman kepada penonton kita hari ini dengan angka kejayaan 104% itu uh, banyak ruang-ruang yang telah pun dinikmati oleh uh, rakyat kita dan uh, seperti mana telah pun dinyatakan oleh Yang Amat Muhammad Menteri sendiri uh, ini merupakan satu kejayaan yang besar dan merupakan satu kebanggaan untuk kita semua. Tetapi harus kita akan bekerja bersungguh-sungguh untuk satu jangka masa yang akan panjang dan sekurang-kurangnya untuk mencapai negara maju pada tahun 2020. Baik, sekiranya itu sahaja uh, daripada kami. Saya Hisham Salih. InsyaAllah kita akan jumpa lagi. Assalamualaikum semua.